Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan Haji Hassan Bolkiah Muizzadin Waddaula, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bertitah memperkenankan satu kajian dibuat ke atas tabung amanah pekerja TAP bagi menjamin ahli-ahlinya apabila bersara nanti dan memperkenankan Perintah Akta Pencen Umur Tua dan Elaun Kurang Upaya Pindaan 2021 dan Perintah Orang Kurang Upaya 2021 berkuat kuasa pada 1 Oktober 2021 bagi kesejahteraan rakyat dan penduduk. Bertitah pada majlis mengadap dan mengundiakan bintang-bintang kebesaran negara Brunei Darussalam sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-75 Baginda juga memperkenankan bagi warga negara Brunei Darussalam dalam perkhidmatan bergaji hari dan open vote yang memenuhi syarat untuk diserapkan ke dalam perkhidmatan tetap secara berperingkat-peringkat bagi memastikan kesejahteraan warga perkhidmatan awam sentiasa dipeduli. Bagi merangsang inovasi sosioekonomi negara pula, Baginda juga memperkenankan penubuhan majlis penyelidikan dan kemajuan teknologi sains. Sambutan ulang tahun Hari Keputraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Sultan dan yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam bermula dengan istiadat barisan kehormatan yang berlangsung di Taman Haji Semudah Omar Ali Saifuddin di ibu negara pagi tadi. Kebawah Duli Yang Maha Mulia berangkat ke istiadat tersebut. Istiadat barisan kehormatan sempena sambutan ulang tahun hari keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia ke-75 berlangsung meriah dengan kehadiran segenap lapisan masyarakat dari pelbagai peringkat umur yang mencerminkan ketaksetiaan yang tidak berbelah bahagi kehadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia dijunjung dengan kibaran megah bendera kecil Negara Brunei Darussalam oleh kira-kira 6,000 orang penuntut sekolah yang berbaris di sepanjang jalan utama menuju ke Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin. Paluan Hadrah menyerikan suasana keberangkatan baginda. Sejurus keberangkatan ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan menerima hormat diraja. Pada waktu yang sama, 21 das tembakan meriam dilepaskan dengan diiringi lagu kebangsaan. Kebun Bunga. Hamba pasti akan pakai ini terkenal, bahkan istiadat pemakisan hormatan yang terdiri dari pesawat darat yang digunakan, dan perahu laut yang digunakan. Kawan, hormatkan, diam. Berangkat sama ke istiadat ini, paduka, paduka anak anda dan adinda ke bawah duli yang maha mulia, duli yang teramat mulia, paduka Seri Pengiran Muda Mahkota. Pengiran Muda Haji Al-Mutadibillah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Duli Yang Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik. Duli Yang Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Duli Yang Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sayyidul Himah Wal Wakar, Pengiran Muda Muhammad Bolkiah. Duli Yang Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran Bendahara Seri Maharaja Permaiswara, Pengiran Muda Haji Sofri Bolkiah dan Duli Yang Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran di Gadong, Sahibul Mal, Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolkiah. Istiadat yang penuh tradisi ini juga dihadiri tetamu-tetamu khas ke bawah dunia maha mulia. Antaranya, Tuan yang terutama Tio Chi Hien, Menteri Kanan dan Menteri Penyelaras bagi Keselamatan Negara Republik Singapura dan isteri Puan Chiu Poh Yim. Yang berhormat, Carlos Garcia Dominguez ketiga, Setiusaha Kewangan Republik Filipina ke bawah Duli Yang Maha Mulia kemudian berkenan memeriksa barisan kehormatan terdiri daripada anggota-anggota tentera darat diraja Brunei, tentera laut diraja Brunei, tentera udara diraja Brunei, pasukan polis diraja Brunei, jabatan-jabatan kerajaan serta pertubuhan-pertubuhan awam beruniform. Barisan kehormatan ini di bawah kawalan Lieutenant Colonel Pengiran Haji Saiful Amirul Bakri bin Pengiran Haji Ramli. 1,138 anggota terlibat dalam istiadat barisan kehormatan. Kehadiran para anggota ini menunjukkan komitmen untuk ingin maju, bersikap berdaya saing, berazam dan mempunyai satu semangat dan kesatuan serta kesepaduan dalam satu pasukan. Gabungan Pasukan Pencaragam Angkatan Bersenjata Diraja Brunei dan Pencaragam Pasukan Polis Diraja Brunei mengiringi perbarisan kawalan kehormatan berjalan lalu dalam masa perlahan dan cepat di hadapan pentas diraja Kecergasan yang ditunjukkan oleh setiap anggota mencerminkan ketegasan setiap agensi dalam mewujudkan kerjasama dan komitmen penuh ke arah mempertahankan negara, agama dan bangsa. Laungan tiga kali daulat ke bawah duli Tuan Patik bergema sebagai luahan ketaat setiaan kepada Raja ...yang tidak berbelah bahagi. Kemuncak istiadat barisan kehormatan ialah terbang lalu... ...pesawat-pesawat helikopter tentera udara di Raja Brunei... 15 Julai merupakan tarikh yang amat signifikan kepada seluruh lapisan rakyat dan penduduk dalam sejarah bernegara dan beraja. Inilah detik dan masa untuk rakyat dan penduduk menzahirkan kesyukuran, penghargaan dan merafakkan ikrar tak setia yang tidak berbelah bahagi kehadapan Majlis Kebawah Dunia Maha Mulia atas kepimpinan, kewibawaan, sikap pemundilian baginda kepada rakyat dan penduduk negara ini. dengan berpaksikan konsep Melayu Islam Beraja, negara Brunei Darussalam terus menikmati keamanan, keselamatan dan kemakmuran berkat kepimpinan bijaksana ke bawah duli yang maha mulia. Saya Aziz Ahmad melaporkan untuk berita RTB. Daulat ke bawah duli Tuan Patik. Istiadat barisan kehormatan disusuli dengan istiadat mengadap dan mengedarkan bintang-bintang kebesaran negara Brunei Darussalam di Balai Singgasana Indra Buana, Istana Nurul Iman. Kebawah Dulia Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mu'izzaddin Wad Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam, dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Haji Saleha binti almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam berangkat ke Istiadat berkenaan. Pada istiadat tersebut ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan mengurniakan bintang-bintang kebesaran Negara Brunei Darussalam kepada 16 orang penerima sempena ulang tahun hari keputeraan Baginda ke-75. Istiadat mengadap dan mengurnikan bintang-bintang kebesaran negara Brunei Darussalam ini menzahirkan penghargaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia kepada setiap penerima atas sumbangan dan jasa bakti yang diberikan dalam pelbagai bidang yang mampu menjurus kepada peningkatan dan kemajuan negara. Berangkat sama Paduka-Paduka Anak Enda dan Adinda ke bawah Duli Yang Mahamulia. Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadibillah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Anak Isteri, Pengiran Anak Sara. Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik, dan Yang Amat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Wakil. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sohebul Himah Walwakar Pengiran Muda Muhammad Bulkia dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Hajar Zaria. Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Bendahara, Seri Maharaja Permaiswara, Pengiran Muda Haji Sufri Bolkia dan Yang Amat Mulia Pengiran Bini Hajah Faiza. Dan Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Digadung, Sahibul Mal, Pengiran Muda Haji Jeffrey Bolkia. Juga berangkat yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Rashidah Saadatul Bulkiah. Yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Majidah Nurul Bulkia. Yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Hafizah Sururul Bulkia. Yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Azimah Nikmatul Bulkia. Yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Fadzilah Lubabul Bulkia dan Yang teramat mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Amira Wardatul Bulkia. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Masnah, Ambassador-at-Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Amal Umi Kalsum Al-Islam serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Juga hadir tetamu-tetamu khas ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Tuan Yang Terutama Teo Chee Hian, Menteri Kanan dan Menteri Penyelaras bagi Keselamatan Negara Republik Singapura dan Isteri Puan Cheo Poh Yim dan Yang Berhormat Carlos Garcia Dominguez ketiga, Setiausaha Keuangan Republik Filipina. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia bertitah menggariskan bahawa dunia masih sahaja berhadapan dengan wabak coronavirus yang memberi impak negatif kepada ekonomi dunia dengan isu-isu sosial juga terus meningkat seperti pengangguran, konflik politik dan lainnya. Kita mesti melihat situasi ini sebagai iktibar untuk kita dapat bergerak ke hadapan dengan lebih waspada. Sekalipun dunia mengalami kejutan, namun pada tahun 2020, negara Brunei Darussalam adalah termasuk salah satu dari tiga ekonomi ASEAN yang berkembang sebanyak 1.2%. Sementara International Monetary Fund melalui terbitan World Economic Outlook pada bulan April lalu telah mengunjurkan bahawa ekonomi negara dijangka akan meningkat sebanyak 1.6% pada tahun ini dan lebih daripada 2% pada tahun-tahun akan datang bagi merangsang inovasi dan sosioekonomi negara. BT telah pun memperkenankan penubuhan majlis penyelidikan dan kemajuan teknologi dan sains Council for Research and Advancement in Technology and Science Creates di bawah Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi bagi menggantikan Majlis Penyelidikan Bunai dan Jawatan Kuasa Kerja Kebangsaan Sains dan Teknologi sebagai langkah memacu aktiviti penyelidikan dan perkembangan Research and Development dalam bidang sains dan teknologi di negara ini. Ke bawah, Duli Yang Maha Mulia bertitah bagi memastikan kesejahteraan warga perkhidmatan awam dipeduli. Warga negara Brunei Darussalam dalam perkhidmatan gaji hari dan open vote yang memenuhi syarat akan diserapkan ke dalam perkhidmatan tetap secara berperingkat-peringkat. Mengenai kajian ke atas tabung amanah pekerja pula, Baginda bertitah kajian tersebut sudah pun di peringkat akhir dan pelaksanaannya akan diumumkan dalam masa terdekat. Ke arah menerapkan penggunaan teknologi dalam perkhidmatan awam dan perkhidmatan keawangan. Beta telah memperkenankan projek usaha sama di antara Jabatan Perdana Menteri dengan Kementerian Keuangan dan Ekonomi sebagai untuk memastikan kesejahteraan warga perkhidmatan awam di negara ini dipeduli maka beta juga telah memperkenankan bagi warga negara Brunei Darussalam dalam perkhidmatan gaji hari dan open vote yang memenuhi syarat untuk diserapkan ke dalam perkhidmatan tetap secara berperingkat-peringkat. Sementara bagi warga perkhidmatan awam yang bukan perkhidmatan berpincin pula, kita telah memperkenankan untuk dibuat satu kajian oleh Kementerian Kewangan dan Ekonomi dengan kerjasama tabung amanah pekerja TAP bagi tujuan untuk menjamin ahli-ahlinya apabila bersara nanti kajian tersebut sudah pun di peringkat akhir dan insya-Allah kerajaan beta akan mengumumkan perlaksanaannya dalam masa terdekat dalam titah ke bawah Duli Yang Maha Mulia juga memperkenankan perintah Akta Pencen Umur Tua dan Elaun Kurang Upaya Pindaan 2021 dan Perintah Orang Kurang Upaya 2021 berkuat kuasa 1 Oktober 2021 bagi kesejahteraan rakyat dan penduduk. Sehubungan so, itu, bagi kesejahteraan rakyat dan penduduk seumumnya pula beta telah memperkenankan perintah akta pencen umur tua dan elaun kurang upaya pindaan 2021 dan perintah orang kurang upaya 2021 yang akan berkuat kuasa pada 1 hari bulan Oktober 2021 dengan pindaan ini pencen umur tua dan elaun kurang upaya hanya akan diberikan kepada rakyat dan penduduk tetap yang tidak mempunyai kewarganegaraan lain. Dengan pindaan ini juga akan memperkasa pencarian pekerjaan di samping memperkenalkan elaun penyedia penjagaan K Provider Allowance berjumlah RM250 sebulan bagi penerima allowance kurang upaya di bawah garis pandu. Selain itu, orang kelainan upaya juga akan berhak menerima allowance kurang upaya di samping pencen umur tua apabila mencapai umur 60 tahun. Pindahan Perintah Orang Kurang Upaya 2021 akan mengandungi undang-undang khusus untuk melindungi golongan ini dari penderaan dan pengabaian. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah menggariskan usaha kerajaan memperkenalkan study in professional institutions bagi memberi peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan serta usaha negara untuk terus meningkatkan hubungan rapat dengan negara-negara sahabat. Mengenai usaha kerajaan beta bagi memberikan peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan pula, Manpower Planning and Employment Council melalui Job Centre Brunei JCB telah memperkenalkan Study and Professional Institution atau SPIN untuk melengkapkan tenaga-tenaga kerja dengan kemahiran tertentu. Di samping secara aktif melaksanakan aktiviti-aktiviti jaraya wara untuk membantu pencari-pencari kerja tempatan. Betesring menekankan supaya pencari-pencari kerja memanfaatkan peluang-peluang pekerjaan yang diberikan oleh sektor swasta dan awam. Sedikit mengenai peringkat serantau dan antarabangsa. Negara Brunei Darussalam akan terus meningkatkan hubungan rapat dengan negara-negara sahabat bagi sama-sama meraih manfaat khasnya manfaat di bidang diplomasi dan ekonomi. Kestabilan di rantau ASEAN, Asia Pasifik, bahkan di peringkat global adalah sangat mustahak untuk dikekalkan melalui perundingan-perundingan persefahaman dan kerjasama berteraskan keamanan. Di istiadat ini, Kebawah Duli Yang Maha Mulia berkenan mengurniakan bintang-bintang kebesaran Negara Brunei Darussalam kepada 16 orang penerima. Kebawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berkenan mengurniakan darjah Paduka Keberanian Laila Terbilang Yang Amat Gemilang darjah pertama DPKT yang membawa gelaran Dato Paduka Seri kepada Paduka Anak Baginda, Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Duli Yang Teramat Mulia pernah mengikuti latihan asas ketenteraan di Akademi Tentera di Raja Sandhurst. Duli Yang Teramat Mulia menceburi bidang kerjaya sebagai seorang juru terbang tentera dan berjaya menamatkan latihan elementary flying selama tujuh bulan di Royal Air Force Cranwell, United Kingdom pada 28 April 2017. Pada 20 Mei lalu, ke bawah Duli Yang Maha Mulia berkenan mengurniakan lencana pangkat meja tetap kepada Duli Yang Teramat Mulia. Darjah Pahlawan Negara Brunei yang amat perkasa darjah pertama PSPNB yang membawa gelaran Datu Sri Pahlawan dikurniakan kepada Brigadier General Awang Haji Muhammad Hazaimi bin Bol Hassan, Pemerintah Tentera Darat di Raja Brunei. Laksamana pertama Awang Sprai bin Haji Serudi alias Haji Seruji, Pemerintah Tentera Laut Diraja Brunei dan Brigade General Awang Haji Abdul Razak bin Haji Abdul Kadir, pemerintah markas angkatan bersama angkatan bersenjata Diraja Brunei. Seorang dikurnikan Darjah Seri Ugama Islam Negara Brunei yang amat bersinar Darjah Kedua, DSSUB, yang membawa gelaran Datu Seristia. Penerimanya ialah Yang Arif Awang Haji Johar bin Haji Muhammad, Hakim Mahkamah Tinggi Syariah. Darjah Paduka Seri Laila Jasa Yang Amat Berjasa Darjah Kedua DSLJ yang membawa gelaran Dato Seri Laila Jasa dikurniakan kepada Profesor Oi Chun Jin Gastroenterologi Gleneagles Hospital Republik Singapura. Lima orang dikurniakan darjah Sri Paduka Mahkota Brunei yang amat mulia darjah kedua DPMB yang membawa gelaran Datu Paduka. Mereka ialah Awang Haji Yusof bin Haji Mahmud, Juru Audit Agong, Awang Haji Sopian bin Haji Sabtu, Pemangku Setiausaha Tetap Keselamatan Penguatkuasaan dan Undang-Undang di Jabatan Perdana Menteri. Awang Haji Asmawi bin Haji Muhammad, Pengarah Penyelidikan Brunei, Awang Muhammad Zalani bin Haji Ismail, Pengarah Biro Kawalan Narkotik dan Dayang Hajah Suhana binti Haji Sudin, Pengarah Biro Mencegah Rasuah. Lima orang dikurniakan darjah setia negara Brunei yang amat bahagia darjah ketiga SNB. Para penerimanya ialah Jurutera Awang Haji Amir Hishamuddin bin Pihin Orang Kaya Amar Pahlawan, Datu Seri Setia Awang Haji Zakaria, Setia Setetap Infrastruktur, Perumahan dan Profesional Kementerian Pembangunan. Dayang Hajah Tutiyati binti Haji Abdul Wahab, Setia Setetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Dr. Dayang Nur M. Tihan binti Haji Abdul Razak, Tetap Perancangan Guna Tanah dan Alam Sekitar Kementerian Pembangunan. Dr. Dayang Hajah Haslinda binti Haji Muhammad Hassan, Konsultan Endokrinologi Kementerian Kesihatan dan Dayang Hajah Masliana Yuliah binti Abdullah, Pemangku Pengarah Pertanian dan Agri Makanan. doa selamat dibacakan oleh yang berhormat pihin datu seri maharaja datu peduka seristia doktor ustaz haji awang abdul aziz bin junid mufti kerajaan bina wabila dina wa jami al muslimina fi kulli makan al bala wal waba wa at-ta'na wa at wa sa'ir al amrad wa khususan waba coronavirus waqina sharra sharar al ada biluthfika ya latif ya khabir إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا على النار وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم Alhamdulillah dengan izin Allah dan berkat daulat bawah Tuan Patik majlis telah selamat disempurnakan Patik menjunjung titah perkenaan untuk menutup majlis Meskipun dunia masih berdepan dengan penularan wabak COVID-19, Negara Brunei Darussalam dengan limpah dan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dapat meraikan sambutan perayaan ulang tahun hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia ke-75 dalam suasana aman dan selamat. Pada sebelah petang, ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan menerima mengadap tetamu-tetamu khas ke bawah Duli Yang Maha Mulia dari negara-negara sahabat. Majlis mengadap berlangsung di Istana Nurul Iman. Kebawah Duli Yang Maha Mulia dan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Baginda Raja Isteri mula-mula berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Tio Chee Hian, Menteri Kanan dan Menteri Penyelaras Keselamatan Negara Republik Singapura dan Isteri Puan Cheo Poh Yim. ke bawah Duli Yang Maha Mulia seterusnya berkenan menerima mengadap yang berhormat Carlos Garcia Dominguez ketiga Setiausaha Kewangan Republik Filipina. Pengurniaan bintang kebesaran oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam akan menjadi pemangkin semangat kepada para penerima untuk terus berbakti dan memberi sumbangan kepada negara. Para penerima bintang kebesaran menjunjung kasih ke hadapan majlis kebawah duli yang maha mulia atas perhatian dan penghargaan baginda terhadap jasa bakti yang mereka sumbangkan kepada negara, di samping berazam menyumbangkan perkhidmatan terbaik. Menjunjung kasih ke hadapan majlis kebawah duli yang maha mulia, berduka sebaga Sultan dan dideputkan dengan budi Darussalam di atas panggung gul bintang kepada saya di mana ianya akan menjadi satu lambang tak kesetiaan yang tidak berbelah bahagi komitmen dan ikhlas berkhidmat insya-Allah dengan pengundian ini kepada tempatik akan uh, terus berusaha demi kebajikan dan kemajuan uh, negara Perdana Salam amnya khususnya bagi Tentera Laut Diraja Kebaru Tun Patik. Menyembahkan banyak-banyak tinggi-tinggi menjunjung kasih kepada Majlis Kebaru Yang Mulia Tuan Sultan dengan uh, kemuliaan uh, bintang ini akan menjadi suntikan semangat untuk uh, ya, Sambal Patik untuk menjalankan tugas dengan sebaik-baiknya. This uh, decorations has been an uh, unexpected surprise. It's an immense honour and accept it uh, on behalf of uh, all the team who has been helping me insyaallah kami akan terus uh, berusaha dengan lebih gigih lagi jua untuk meningkatkan dan menyumbang kepada pengeluaran kami jua dan jua untuk terus berusaha uh, memangkinkan uh, awasan 2035 Sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke-75 tetap meriah walaupun dalam suasana norma baharu. Rakyat dan penduduk di negara ini berduyun-duyun datang ke Ibu Negara seawal pukul 6 pagi bagi menyaksikan detik bersejarah itu. Keceriaan dan kegembiraan jelas terpancar di wajah rakyat dan penduduk yang sama-sama hadir menyaksikan istiadat barisan kehormatan mereka tidak melepaskan peluang merakamkan kenangan manis dengan mengambil gambar kenang-kenangan. Bagi mengawal lalu lintas sekitar ibu negara, anggota-anggota beruniform serta pertubuhan-pertubuhan awam berganding bahu memastikan acara berjalan lancar. Kerana kami daripada Persatuan Belan Sabit Merah berasa bangga akan dapat meraih dan menolong orang sekeliling dan dapat menolong semua orang yang memerlukan bantuan. Walaupun wabak COVID-19 masih menular di luar negara, namun rakyat dan penduduk di bumi bertuah ini merafakan rasa syukur kerana sambutan Hari Keputeraan pada tahun ini dapat disambut dalam norma baharu. dishukur alhamdulillah lah tadi dapat nyorang merayakan sama-sama merayakan perayaan kebudayaan inilah kebudayaan kebudayaan ni generasi masa depan merupakan generasi penerus yang akan mengorak langkah dalam terus memajukan negara dan mempertahankan identiti Melayu Islam Beraja Perasaan cinta dan doa dipanjatkan kepada Raja yang dikasihi disembahkan ke hadapan majlis ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam. Selamat Hari Kekujuan ke bawah Duli Tuan Patik ke 75 tahun. Daulat ke bawah Duli Tuan Patik Selamat Hari Keputeraan kehadapan Majlis Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Belinda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-75. Daulat Kebawah Duli Tuan Patik. Daulat! Selamat Hari Keputeraan Kebawah Duli Tuan Patik yang ke-75 tahun. Daulat Kebawah Duli Tuan Patik. Tuan Patik. Dari pihak pengurusan dan warga kerja aset darat Syarikat Minyak Brunei Shell Sendirian Berhad merapak sembah ucapan setinggi-tinggi tahniah kehadapan majlis kebawah duli yang maha mulia Perduka Seri Sultan Haji Hassan Al-Bulkiyah Muizzadin Waddaulah, Sultan dan yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam sempena sambutan hari keputeraan yang ke-75 tahun. Daulat kebawah duli Tuan Patik. Tidak ada kes baharu jangkitan COVID-19 dicatatkan di negara Brunei Darussalam hari ini. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya memaklumkan jumlah keseluruhan kes COVID-19 kekal 282 kes. Sementara itu, 21 kes aktif dirawat di Pusat Pengasingan Kebangsaan dan dalam keadaan baik. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020. Manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 141 kes. 916 individu sedang menjalani pengasingan diri mandatori, manakala 21,758 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. 736 ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal dijalankan sejak Januari 2020 147289 ujian maklumat lanjut dan perkembangan terkini layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148 Sementara itu, Kementerian Kesihatan dalam siaran akbarnya juga memaklumkan mengenai status vaksinasi COVID-19 yang dilaksanakan di negara ini pada 14 Julai 2021, seramai 3,830 orang. Jumlah penduduk yang menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin seramai 106,004 orang iaitu 23.4% manakala jumlah penduduk yang telah menerima dua dos vaksin seramai 19,067 orang iaitu 4.2% dan warga emas yang menerima sekurang-kurangnya satu dos vaksin seramai 17,615 orang. Bagi pasangan suami isteri yang cahaya mata hari ini, sudah tentu memanjatkan rasa syukur dan gembira kerana berkongsi tarikh kelahiran dengan tarikh Hari Keputeraan Raja yang dikasihi. Sehingga pukul 5 petang tadi, 11 kelahiran anak damit dicatatkan di Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha di Ibu Negara. Mereka terdiri daripada 4 anak damit lelaki dan 7 anak damit perempuan. Anak damit pertama yang dilahirkan pada pukul 4.10 pagi adalah anak perempuan. Cahaya mata kepada pasangan Dayang Nurul Asilah binti Haji Imran dan Awang Khirul Afizah bin Jaidin. Setakat pukul 5 petang tadi juga, tiga kelahiran anak damit lelaki dicatatkan di Hospital Suri Sri Begawan, daerah Blight. Manakala tiada kelahiran anak damit dicatatkan di Hospital Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadibillah, Daerah Tutong, Hospital Pengiran Isteri Hajah Mariam, Daerah Temburong dan Pusat Perubatan Jerudong Park.